Jangan tengok saya ini macam, ah. Lu sudah angkat senyawang sama kasih, ah. Lu ini macam panggil kawan, kah? Sudahlah, Santini. Awak cakap 3 bulan. Ini sekarang sudah minta, kah? Jangan cakap banyak. Sekarang saya punya kereta dalam minyak, tau. Saya jalan kaki, ah. Alah, itu saya tak tahu lah. You punya cakap aku macam, saya tak tahu lah. Lu jangan cakap banyak. Okay, cukup. Sekarang mana ada... Ready on set. Make up. Camera. Light. Mana ada duit. Saya cakap tak ada lah. Lu jangan kasih, ah. Tak ada duit. Awak... Kita tengok. Sekarang mana ada duit. Awak tak nak kasih, ah. Jangan tanya lain apa, lu kasih saya punya uang 20 ribu. Allah senti. Cepat jaga anak. Kita mau pergi shopping lah. Ha? Ngerti lah. Ha? Faham lah. Ha? Cakap gua lah. Ha? Tak faham lah. Hello, darling. Hello, sayang. Malam kita relax. Kita enjoy. Okay? Hello. Ya, Yusof. Apa? Kontrak? Enggak lewat tu. Besok ya. Besok pukul 8 sih. Okay ya? Ya, ya. Sini, sini. Okay. Sorry. Hello, Yusof. Hello. Oh, Tina, Messi, Messi. Take one. That's hard, wah. Yeah, Tina. I have to buy a car. Oh, yeah, wah. Very strong. Okay, hello, Jack. Okay. Sorry, yeah. Hello. You need dating dengan siapa? Dengan I ke dengan telefon? Telefon, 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 telefon. 24 jam dengan telefon. Bencilah I. Alah sayang, bisnes. Ah, sudahlah. I benci dengan you, I benci dengan you. Jangan begini. You pergi. You pergi, you pergi, you pergi, you pergi. Pergi? Pergi. You pergi, you jangan kembali lagi. I tak nak tengok muka you. Benci aku. Ah, sayang pun you dengan I. Telefon ke I ke, ha? Telefon sama Radhi tunggal punya budak. Dalam perkembangan ekonomi negara kita hari ini, saya rasa kita telah pun ya, mencapai satu kemajuan yang boleh dibanggakan. Bukan saja di peringkat kita di sini, malah di mata dunia sekalipun. Kalau kita nak sentuh dari segi perkembangan yang kita capai dalam dekad-dekad sekarang ini, kalau dibandingkan dengan negara-negara lain di sekitar kita, saya rasa
tak sedaplah pasal ini mungkin jadi isu-isu yang agak sensitif. Yang boleh, apa ni, orang kata, ya menjejaskan hubungan diplomatik antara kita dengan negara itu. Jadi saya rasa elok kalau kita bincang permintaan daripada berbagai-bagai golongan di negara kita ni, nampaknya satu perkembangan yang baik, satu perlumbaan untuk maju. Jadi saya sebagai orang yang bertanggungjawab dalam soal ini, ya kenapa tidak saya mesti bawa benda ni ke peringkat yang lebih tinggi, di parlimen misalnya, kata di parlimen. Ya, di parlimen saya akan bincangkan tentang permintaan ini. Karena lagipun permintaan ini saya kira ya valid. Cukup valid. Seperti kata orang putih, ya valid. Valid lah, valid. Ya. Alah, yang ni minta 12 sen pun susah. 12 sen? Saya ada duit. Tak ada lah. Yang minta 12 sen. Kan elok. Mak dia tu banyak duit, main kutu. Saya pun tak ada. Beda apa-apa tu. Aku pun nak cedok ayak di telaga ni. Cedok ayak? Mana? Aku pergi beli ayak saat tadi. Kesian sampai mandi-mandi peluh. Beda-beda sebut pasal telaga. Aku teringat masa aku pergi Melaka. Rombongan seminggu. Seminggu aku pergi, seminggulah aku tak mandi. Sampai berdaki. Beda berdaki. Oh, ayak tak ada kan? Ayak tak ada. Jenuh aku duduk scrub daki aku. Jadi kalau aku kalau pergi macam hang, aku tak boleh aku gatal miang hang tau. Habis ini masakan ni kena tak pakai garam lah. Tak pakai garam lah. Ayak pakai peluh dah mati. Eh, beda dekat lah ayak telaga ni. Aku pula nak cedok pula nak minum. Oh, nak cedok macam Dajak Timur. Hui, hang tengok lah. Tengok lah Timur ni pakai ada lubang. Oh, telaga cedok macam mana? Oi, saja rupanya. Excuse me, lady. Yes. This is the gym. The gym? It's over there. Thank you. No problem. Hah? Tak tahu orang sini, lorong town sini lah. Pandai cakap bahasa Inggeris no? Kami ajak kat kenapa? Aku duduk pergi kelas malam beda. Kadang-kadang cucu aku pun duduk ajak. Ni jomlah kita pergi, aku pun dahaga lah nak minum banyak ni. Jomlah kita pergi minum kat coffee house. Aku tak mahu, aku nak pisah mama dulu, hampir dulu lah. Okeylah, tak apa, kisah ni beda. Oi, orang kampung, depa orang town main holiday resort ni. Tak pakai baju, tak pakai seluar, tak pakai baju, tak pakai seluar. Tak ada, pakai seluar kredit. Dati Zainab! Hi! Oh, apa khabar? It's my friend! Apa khabar? Apa khabar? Datin, jangan panggil saya Datin, panggil saya Puan Sri. Puan Sri? Sejak bila jadi Puan Sri? Sejak kahwin baru, laki baru, Tan Sri. Apa nama ni?
Orang setengah tu tak pakai barang. You ni tak panas ke? Pakai bertudung lintup ni, jangan-jangan tak ada barang. Dia memang panas lah juga. Saya pun rasa panas. Cik, you buat apa? Abah, teman I, birthday present. Subang, tengok Subang. Macam-macam. Blue diamond ke? Blue diamond. Lepas tu, apa nama ni? Baju pun emas. Iya. Husband I sayang dengan I. Husband baru I ni sayang dengan I. Cantik Subang ni. Apa nama ni? Baru ni I dengan husband I pun pergi Paris. Tak tahu nak beli apa, we all beli lipstick termahal. Ya, yeah, new brand ni. Cantik sahaja. You punya lipstick dah luntur. Oh, kalau kita saya pun kena kacap lah juga. Tempat eksklusif sikit. Tempat eksklusif? Seperti mana? Macam kat region ke? Kat Shangri-La ke? Itu boleh. Tapi sekarang awal lagi. Mari abang belanja minum dulu. Belanja minum? Ya. Yeah. I'm so excited lah, bang. Ya. Yeah. Abang belanja minum. Sini. I'm so disappointed. Kalau ya pun, taruhlah paper cup. Soyah no. Cik Soyah, kita ada barang baru Cik Soyah. Jom masuk rumah dulu. Apa sini boleh. Ni Subang Barlian Cik Soyah. Oh, tak payahlah apa no. Lain kali ya lala. 3 bulan saja Cik Soyah. Lain kali sajalah. Dengar ni, awak pula. Bunga. Dua pasang dia ambil ni. Amboi. Bukan main ke dia? Oh yeah. Bagus ubat nama. Tak ada. Cakap pasal berlian. Lain nampak bunyi. Bukan, cakap pasal berlian. Balik-balik dengan lelaki. Lu tengah duduk hangat lah ni. Gempak lah cakap lu. Oh, astagfirullahaladzim. Kakanda. Adinda ragu-ragu tentang cinta Kanda pada Adinda. Jangan lagu-lagu, Adinda. Apakah bukti cinta Kanda kepada Adinda? Apa bukti yang Dinda mau? Dinda mau sesuatu bukti yang Kanda tidak dapat berikan. Adinda mau bintang-bintang di langit. Akan Kanda berikan? Aduh, sakitnya. Kanda, Dinda ragu-ragu tentang cinta Kanda pada Adinda. Jangan lagu-lagu, Adinda. Apakah bukti cinta Kanda pada Adinda? Apa bukti yang Dinda mau? Dinda mau sesuatu bukti yang Kanda tidak dapat berikan kepada Adinda. Dinda mau kondominium di Bangsar, kereta sport yang merah, kredit kad, membership kad Intan Berlian dan lain-lain ke Kanda. Kalau ini macam
Aku fed up you. Hey, lu sangka lu bila sui ya? Lu bisa dengan lau kau lah. Wah, boeng kalau kau lah. Ini boeng. Gua mah no time. நாலு மணிக்கு வந்தேன். ஏழாவது மணி மட்டும் அலையிறேன். இடத்த கண்டுபிடிக்க முடியல. ஒரு மாதிரி வயிற்று வலிக்குதா? அது என்ன அது? அந்த டாய்லெட் எங்கடா கட்டி வச்சிருக்கீங்க? ஆமா, எழவு கழுவு. தானம் துரியும் காணும். காணா போச்சா? எதுக்குடா தப்பி கட்டடத்தை கட்டி வச்சிருக்கீங்க? வீணா போனோம்ல, போங்கடா. Cik, tempat tanya. Film Karya Nusa dekat mana? Ah, film Karya Nusa dekat 21. Sajar gacai, ni dah jauh dulu. Ofis dia pun tak tahu. Tak tahu, welcome to Malaysia. Can I help you, sir? Tempat tanya sikit. Sejabat LPN tak tanya? LPN? LPN dekat 7. Terima kasih. Allah. Orang Kelantan, ingat tau orang putih. Mak tanya, Encik. Elok sangatlah, Encik. Saya ni nak tanya sikit ni. Tak tahu kenapa saya dah seminggu macam ni, Encik. Mula-mula sebiji di sini megah. Kemudian dia makin lama makin besar, Encik. Makin banyak megahnya tu. Sampai semari, kemari, kemari. Dah hampir penuh badan saya, Encik. Tak tahu lah kenapa, Encik. Tolong beritahu, Encik. Ini salah makan. Oh, salah makan, Encik. Encik tolong bagi senarai apa yang boleh, apa yang tak boleh dia makan. Nanti dah, seminggu macam ni je. Apa ingat? Dan ni doktor lah. Kalau dong kena ni sakit, pergilah duk apa klinik. Ni kan tempat tanya lah kan mana. Dah ni tanya mana tingkat berapa nak pergi ni. Semua tanya. Encik, satu lah, Encik. Apa lagi kat ilah-ilah ini? Bukan tompek apa? Ni tompek tanya mana tompek apa? Kliniknya kat mana, Encik? Klinik jalan depan tu tahu je. Ya. Karuna, ingatkah kau tiga purnama yang lalu? Kau telah datang dalam hidupku. Halo. I throw you man betul-betul. I hire you abang you tau. Ini betul-betul, ha? Tolong sikit ya. Sekali lagi. Karuna, kau telah datang dalam hidupku, mengisi kekosonganku, dan kau telah membawa aku pergi nun jauh di sana. Karuna, ingatkah kau cuman kau pertama kali? Sungguh menggairahkan. Karuna. Kami minta maaf para penonton sekalian. Sketsa ini tidak dapat diteruskan lagi kerana bahannya disahkan haram. Ini Cik Linda Chong, ya? Ya. Apakah komen surat khabar terhadap siri Jangan Ketawa? Nampaknya kita kena bantailah dengan surat khabar. Biasalah macam tu. Telefon. 24 jam dengan telefon. Linda? Abang, dia. Malam ni aku akan lawa-lawa. Ni bawa lah pergi tempat eksklusif, bang. Oh, bumpak, no? Tak ada. Berbuat je. Tengok kain macam bunyinya. Tengok macam bunyinya. Tak ada. Jemur kain. Jual belian. Tengok nak mengawal lah ni. Mengawal. Tengok nak mengawal.